Dan untuk waktu ini kita bawakan satu lagi program yang akan berlangsung di Langkawi pula, mana kita berkongsi tentang Langkawi ke arah destinasi seni lukis kontemporari antarabangsa dalam satu acara yang akan dilangsungkan. Kita akan kongsikan informasinya bersama dengan tetamu-tetamu kita pada waktu ini. Jadi saya nak perkenalkan di sebelah saya, sebab di sebelah sana pun ada tetamu juga. Mari kita bersama dengan Puan Latifah Muhammad Tahib, Presiden Persatuan Pengurusan Art Malaysia (PPAM). Kita ada Liu Kian Yap, kurator, dan juga kita bersama dengan Khairunisma Carol Ann, Angkatan Pelukis Kedah APK. Okey, Assalamualaikum dan juga selamat pagi diucapkan. Terima kasih dapat bersama kami pada waktu ini. Dan kalau kita boleh kongsikan terus berkaitan dengan apa yang akan dilangsungkan itu, Langkawi Art Biennale. Betul? Betul jadi itu namanya, yang maksudnya 2 tahun sekali. Okey, boleh kita terus kongsikan lebih lanjut tentang program tersebut. Okey, tahun ini setelah kita cuti lama semenjak 2020, so ini akan kita kembali semula ke Langkawi untuk bersama dengan international artis dan local artis. Kita ada 113 artis yang bersama kita. Tapi kelainannya kali ini adalah kita bekerjasama dengan Angkatan Pelukis Kedah. Selalu kita sendiri, tetapi kali ini kita berdua bersama-sama dengan APK. Ya. Jadi kalau kita tentang kolaborasi ini, kongsikan sedikit berkaitan ini. Tahun ini kita diberi satu penghargaan oleh pihak PPAM. Terima kasih kerana memberikan peluang kepada Angkatan Pelukis Kedah bersama-sama merealisasikan visi dan misi PPM, yang mana kita nak jadikan Langkawi sebagai art hub ataupun destinasi pelancongan. So Angkatan Pelukis Kedah yang telah berumur 47 tahun ni, so this is satu penghargaan untuk kita bersama-sama memajukan seni. Okey, baik. Jadi pasti satu kolaborasi pertama dan untuk menjadikan satu program yang disifatkan sebagai besar sebab lama tak berlangsung, pasti orang nanti-nantikan, terutama sekali dalam kalangan pencinta seni itu sendiri. Dan selaku kurator, bagaimana semuanya telah dikendalikan? Sebab kalau ikutkan berapa hari lagi ni sebenarnya persediaan setakat ini? Silakan. Okey. Acara ini Langkawi Art Biennale, temanya ialah reset semula. Ini berkaitan dengan situasi COVID-19 pandemik. Jadi kita menjemput seramai 113 peserta pelukis daripada 29 negara. Masing-masing menunjukkan berbagai pengalaman dan kesusahan pada masa pandemik itu. Jadi kita ada seramai 200 lebih lukisan. Acara ini akan berlangsung pada 23 sampai 29 hari bulan November ini. Lagi ada 5 hari. 5 hari lagi. Persediaan semua lukisan-lukisan hasil-hasil seni telah pun dibawa ke sana pada hari ini. Sudah. Okey, jadi tinggal masa untuk bersedia pada tarikh yang telah pun kita war-warkan pada 23 hari bulan nanti. Bermakna selepas siaran kita akan terus pergi ke sana untuk buat persiapan lagi ke macam mana, Puan? Ya, begitulah nampaknya. Masih sebab kita menantikan kedatangan artis-artis kita, sebab dia datang bukan pada 23, tapi dia lebih awal untuk sculpture, pengarca. Datang lebih awal, di mana dia semalam dia dah datang seramai 8 orang. 8 orang daripada Mauritius. Okey, saya pun nak tanya dari dalam ataupun luar negara. Mana daripada Mauritius itu, dan bermakna mereka tidaklah membawa hasil mereka dari sana, tapi dibuat di Langkawi. Batu di Langkawi adalah batu yang special. So dia akan mengarcakan batu-batu yang ada di. Okey, baik, ini saya pasti terlibat, dan antara karya-karya yang akan anda dapat saksikan juga berada di sebelah sana, yang akan dibawa terus. Jadi Ismail juga bersama dengan artis-artisnya. Silakan Ismail. Ya, ini orang kata
boleh dikategorikan sebagai karyawan, seniman, kerana mereka ini menghasilkan karya-karya yang dikatakan sebagai bernilai tinggi, berharga pada pandangan kita kerana ia memerlukan usaha, tenaga, blood, sweat and tears untuk dihasilkan. Bersama dengan saya adalah Tuan Luke Zaidi Ismail, Miss Su Cheng di sana dan juga Hajah Aisyah Latif. Terima kasih bersama kami. Satu penghargaan kepada kami, anda semua sudi membawa karya masing-masing ke Selamat Pagi Malaysia pada pagi ini. Tuan Zaidi, di manakah karya anda yang dihasilkan? Okey, karya saya ialah yang bersirikan buah-buahan. Buah-buahan di belakang itu. Manggis dan juga kelapa dan juga di sebelah sana tu. Yang basikal bersama serkap padi itu. Serkap ikan. Vokal ataupun fokus pada lukisannya lebih kepada buah-buahan. Saya lebih kepada kampung-kampung dan apa yang saya alami di zaman kecil-kecil saya. Okey, saya alami di zaman-zaman kecil, saya tengok cantik dan sekarang saya abadikan di atas kanvas. Okey, kalau dilihat kepada pemerhatian lukisan ini, fokusnya adalah lebih banyak penggunaan warna-warna hijau. Kalau sekalipun ia adalah kelapa, tetapi warna hijau itu lebih dominan. Mengapa hijau itu dijadikan dominan? Hijau dijadikan sebab ianya bertemakan alam. Cantiknya hijau ini dan hijau ini adalah satu yang sejuk, dan sejuk, sedap mata memandang. Okey. Lagipun hijau ni bagi saya ialah warna yang terlalu cantik bagi saya. Hijau itu warna yang damai. Dan saya banyak bertemakan hijau. Okey, alhamdulillah. Miss Su, di mana lukisan anda kalau this one. yang ini yang berwarna kemerah-merahan ini. Motifnya itu apa? Untuk tenaga. It's aura, energy. Ya. Okey. So, apa inspirasi anda bila menghasilkan lukisan ini? I mean, maybe you can tell what's your inspiration in order to complete this painting. Ya, sebenarnya lukisan saya suka haiwan. Saya selalu lukis berbagai-bagai haiwan. Okey, mungkin boleh bersama dengan audiens kita pandang apa. Tapi sambil-sambil itu kita bercerita berkenaan haiwan itu, maknanya fokus dan juga kecenderungan kepada haiwan itu. Ya, sejak kecil saya sudah suka haiwan. Okey. Nah, sekarang lukisan saya semua saya lukis sea turtle, burung, animal, sebab mau kasih orang sayangkan haiwan. Saya kalau boleh saya akan bawa lukisan ini ke depan kerana yang perlu dikehadapankan adalah lukisannya berbanding pelukisnya. Hajah, apakah antara lukisan anda yang dihasilkan dan dibawa pada hari ini? Saya sebelah sana. Saya sejak 40 tahun dulu saya fokus pada lukisan abstrak. Saya belajar di Akademi Seni Rupa Asri di Indonesia selama 5 tahun. Jadi di situ saya dididik untuk menjadi seorang pelukis abstrak. Jadi saya ada pencinta alam semula jadi. Jadi lukisan-lukisan saya adalah imbasan daripada, reflect daripada alam semula jadi. Bukit, batu, awan, tapi dalam bentuk sebuah lukisan abstrak. Okey. Kalau diperhatikan kepada penghasilan lukisan ini menggunakan bahan akrik. Kalau tidak salah saya. Menggunakan akrilik. Jadi bagaimana penghasilan akrilik itu dalam menterjemahkan inspirasi ataupun memoir? Sebenarnya dulu saya pernah menggunakan cat minyak. Tetapi bila menggunakan cat minyak lambat keringnya berhari-hari dan efek dia pada bau pada kita kan, segi kesihatan kurang baik. Jadi saya terus masuk bila ada saja akrilik, saya menggunakan cat akrilik ini, dia cepat kering. Hari ini buat, hari ini kering, boleh dah top up dah untuk baiki jika ada kesilapan. Kalau cat minyak mengambil masa berminggu untuk membaiki kerana lambat kering. Banyak prosesnya nanti. Miss Su dah berapa lama melukis ataupun menghasilkan karya-karya lukisan? 8 tahun. 8 tahun. Sepanjang itu kalau boleh dikumpulkan berapa agak-agak jumlah keseluruhannya itu? Keseluruhannya 30 lebih.
Wow. Ya, sebenarnya saya sudah jual 20 lebih. Daripada 30 lukisan itu sudah dijual lebih daripada sebahagian ya. Okay, alhamdulillah. Salah satu cara untuk menjana pendapatan juga. Tuan Zaidi berapa tahun berkecimpung dan berapa banyak lukisan? Kalau nak ikut saya terlibat dalam dunia lukisan ini daripada kecil-kecil. Lepas tu bila habis sekolah saya menyambung pelajaran saya bersama sifu-sifu yang terkenal untuk saya menguatkan lagi saya punya skill. Okey. Jadi lukisan ni terlalu banyak dah yang saya hasilkan dan terlalu banyak juga lukisan saya berada di tangan kolektor-kolektor saya, pengumpul-pengumpul saya dan juga banyak saya menjual lukisan saya. Apa kalau tadi disebutkan alam sekitar, pengalaman hidup di kampung banyak memberi inspirasi. Apa yang memberi kesan kepada diri anda sewaktu terbitnya ilham untuk membuat lukisan? Kesan itu saya rasa cukup mendalam. Bila seorang pelukis menghasilkan satu lukisan, ianya adalah satu kemenangan. Satu kemenangan yang membanggakan untuk diri sendiri dan kesan itu kita bawa kepada bila menyiapkan lukisan dan secara tak langsung lukisan itu terjual, dia menandakan satu kesan yang cukup membanggakan dalam diri, cukup mengembirakan. Bukan saja terjual tetapi ada apresiasi karya dalam peminat-peminat. Dan karya kita dihargai, dihargai oleh pengumpul-pengumpul seni. Dia kalau memahami karya ini dia memerlukan masa untuk merenung, melihat dan juga memandang. Saya mungkin akan mengambil sedikit masa untuk merenung dan melihatnya. Hajah sendiri apa yang paling memberi inspirasi dalam hidup Hajah untuk menghasilkan karya ataupun untuk terus berkarya? Sebenarnya saya melukis ni alam semula jadi adalah ekspresi saya. Jadi apa yang saya lihat di luar, apa yang saya nampak, itu yang saya akan terapkan dalam lukisan abstrak saya. Maknanya bersandarkan kepada usual observation. Ya. Okey. Terima kasih Hajah, terima kasih Misu, terima kasih Tuan Zaidi. Teruskan berkarya insya-Allah dan terus memberi inspirasi kepada peminat-peminat dan juga pemerhati insya-Allah. Terima kasih. Dan juga terima kasih kepada pihak RTM kerana menjemput artis-artis kita dan juga bersama tim kita pada pagi ini. InsyaAllah. Terima kasih. Bersama dengan kami. Cukup menghargai. Alhamdulillah. Kami pun agak menghargai kesudian anda bersama kami pada pagi ini. Bersama dengan Hani kembali untuk kita kembali meneruskan perbualan dengan panel kita. Okey, Ismail kena ambil cuti untuk mendalami, merenungi lukisan tersebut. Bukan di sini, tapi di Langkawi. Hari ini pun dah settle insyaAllah. Dah boleh. Okey, kalau kita melihat juga kepada, mungkin kita boleh tanya pada Encik Liu sendiri, selaku kurator, untuk memastikan setiap lukisan kita sampai dengan selamat. Jadi setiap seorang tu saya fikir mungkin tidak akan membawa hanya satu ya. Ya. Setiap pelukis kena hantar 2 lukisan. 2 lukisan. Okey, baik. Jadi bermakna akan berkumpulnya berapa banyak hasil seni di sana dijangkakan? Lebih 200 lukisan. 200 lukisan yang ada di sana. Dan ini tidak termasuk skulptur dan sebagainya ya? Tidak termasuk pengacar dengan seni pemasangan. Okey, baik. Semuanya itu akan digabungkan di bawah satu tempat dan juga lokasi. Baik, dan pasti ini juga satu penghargaan bagi Angkatan Pelukis Kedah dilangsungkan di negeri tercinta di Langkawi. Dan kita tengok tadi semua banyak berlatakan alam semula jadi. Yang kalau kita tengok, kita akan bayangkan ia memang ada berkait rapat dengan Langkawi, alam semula jadi. Adakah itu memang sebenarnya konsep yang cuba dibawakan dan cuba disampaikan kepada semua pencipta-pencipta seni yang akan hadir ke sana nanti? Okey, konsep yang diberikan oleh pihak kurator, pihak PPM adalah bertemakan reset. Maknanya we resetting our life after the pandemic. So, kebanyakan artis kita ni mengambil inspirasi daripada kehidupan dan juga nature dan nature surrounding. So, maybe agak mudah untuk tapi kita juga ada karya-karya abstrak yang abstrak like you seen just now yang dia terjemahkan dalam bentuk yang seperti mimpi. Kita ada, dan kita juga ada modern arts, which I myself doing modern arts. So all the depicting
apa yang terjadi when we want to reset our life yang terjadi. Okey, jadi maknanya dah diberi dari awal Puan. Ya. Maknanya dari awal dah bagi temanya reset, jadi masing-masing diberikan kebebasan untuk berkarya dengan cara yang tersendiri. Ya. Dan untuk memberitahu makluman berkaitan dengan ini tema kita tahun ini, berapa lama mereka diberikan masa sebenarnya? Tak lama sangat. Hanya 1 tahun. Sebab tahun lepas kita ada satu event yang lain. Selesai saja event yang selesai, kita mulakan yang baru tahun ini dengan nama baru. Wow. Okay. Jadi kepada para pencinta seni, ini ruang untuk anda, terutama sekali bagi pengumpul seni kan. Jadi anda boleh pergi tengok sendiri. Kalau ada yang berkenan, mungkin boleh letakkan di tempat anda kan, misalnya hari ini. Jadi untuk dapatkan informasi lanjut, nak turut serta dan lokasinya kita kongsi dan kita war-warkan kepada semua. Okey, kami berada di Park and Ride di Pantai Cenang sendiri. Adalah satu tempat yang agak popular di Langkawi. Ya. Dengan pantainya yang cantik. So kita memang welcome orang ramai untuk datanglah untuk bersama-sama meraihkan peserta-peserta lagi dari domestik dan luar negara. Yang tetapi apa yang saya ingin beritahu, perbezaan kami adalah kita bahagikan artis-artis yang ada ni dan bawa mereka ke tempat-tempat yang menarik di Langkawi untuk di-sketch, untuk dilukis dan bawa ke negara masing-masing dan jual alam kita di sana untuk tarik pelancong masuk ke Malaysia. Wow. Ya, itulah impian kami. Ini juga satu pada strategi untuk menarik pelancong untuk datang ke Langkawi yang memang cukup terkenal juga dengan sebagai destinasi pelancongan sebelum ini. Jadi kita harapkan akan dapat mencabar lagi pertumbuhan dari segi jumlah pelancong untuk datang ke Langkawi nanti. Okey, baik, dan mungkin sini kalau nak war-warkan kepada semua, nak ajak semua, saya berikan ruang ni untuk fokus dalam acara ini ialah kita akan mentandatangani satu MOU dengan Mauritius. Pengacara Mauritius itu ialah Sister Island Art Tourism. Jadi tujuan ini ialah untuk kita buat art exchange antara pelukis Malaysia dengan pelukis di Mauritius Island. So ini adalah satu perkara yang kita telah cipta yang bagus untuk dua pihak. Kita memang ingin dapat banyak pelancong datang untuk melawat acara ini sebab Langkawi bukan adalah sebuah pulau untuk pelancong pergi ke pantai dan lain-lain, tapi usaha kita ialah untuk membuat Langkawi sebagai satu destinasi seni untuk pelancong datang melihat lukisan. Okey, baik. Jadi ini rasa saja yang kita ada dan kita harapkan nanti semua ramai-ramai untuk datang ke Pantai Cenang di Langkawi bermula 23 hingga 29 November yang bertujuan membawa dan memperkenalkan Langkawi sebagai destinasi seni lukis kontemporari antarabangsa. Ingat nama ni, Langkawi Art Biennale 2023. Terima kasih banyak kami ucapkan dan untuk waktu ini kita nak bawakan perkembangan cuaca terlebih dahulu bersama dengan rakan kita di Map Malaysia. Silakan.